Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga UiTM. Pertamanya, tahniah diucapkan kepada saudara dan saudari yang telah ditawarkan mengikuti program asasi di Pusat Asasi UiTM. Dan terima kasih juga kerana telah memilih untuk bersama-sama kami di Pusat Asasi UiTM. Baiklah, saya akan menyampaikan taklimat mengenai permohonan bantuan kewangan asasi APTA. Jadi sebelum saya meneruskan taklimat, saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu ya. Nama saya Wan Intan Zuriati binti Wan Abdul Hamid, merupakan penolong pendaftar kanan di bahagian hal ehwal pelajar Pusat Asasi UiTM. Dan antara fungsi bahagian hal ehwal pelajar adalah mengurus permohonan bantuan kewangan asasi APTA daripada mula permohonan dibuat sehinggalah pelajar menerima bantuan kewangan tersebut. Untuk makluman, bantuan kewangan asasi APTA ini adalah bantuan yang diberikan oleh Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia. Jadi syarat-syarat kelayakan adalah syarat yang telah ditetapkan oleh KPT, bukan Pusat Asasi UiTM. Jadi jika ada cubaan untuk merayu kerana tidak melepasi syarat, bukan kepada Pusat Asasi. Kerana kami di Pusat Asasi ini hanya menguruskan permohonan saja. Seterusnya, untuk makluman juga, bantuan kewangan asasi APTA ini bukanlah pinjaman ya. Sebaliknya, ia adalah bantuan kewangan ataupun allowance yang diberikan kepada pelajar-pelajar asasi yang layak tanpa perlu membuat bayaran balik, kecuali sekiranya pelajar tersebut tidak lulus ataupun terlibat dengan kes tata tertib. Baiklah, secara sepintas lalu kita lihat siapa sebenarnya yang layak memohon bantuan kewangan asasi APTA ini. Syarat pertama, mestilah warga negara Malaysia. Jadi saya yakin pelajar-pelajar asasi UiTM adalah melepasi syarat pertama ini ya, sebab sebagaimana yang anda sedia maklum, UiTM hanyalah untuk bumiputera. Jadi pastilah yang layak masuk ke asasi UiTM ini adalah warga negara Malaysia. Seterusnya, syarat yang kedua adalah pelajar mestilah mengikuti program bertaraf asasi di universiti awam. Untuk makluman, bantuan kewangan asasi APTA ini hanya untuk pelajar asasi, tidak untuk pelajar diploma ataupun degree. Ini bermakna ianya khusus untuk pelajar asasi yang mengikuti pengajian asasi ya, di 13 universiti awam termasuk UiTM. Jika di UiTM ini, asasi yang layak memohon adalah asasi sains, asasi kejuruteraan, asasi undang-undang KPTM, asasi undang-undang UiTM dan asasi TESOL. Syarat seterusnya adalah bantuan kewangan asasi APTA ini khusus disasarkan kepada pelajar dari kalangan B40 dan juga M40. Dan syarat terakhir, pelajar telah bersetuju untuk menandatangani perjanjian dengan Kerajaan Malaysia dan mengikuti program pengajian seperti di dalam surat tawaran. Sekarang kita lihat siapa sebenarnya pelajar golongan B40 dan M40 ini ya. Jika kita lihat di skrin, golongan B40 dan M40 ini adalah mereka yang berpendapatan isi rumahnya di bawah RM10,959. Jadi untuk permohonan bantuan kewangan asasi APTA ini, kita melihat kepada gaji kasar. Jadi bagaimana kita nak mengira pendapatan kasar ini? Sebagaimana yang anda lihat di skrin, ya, pendapatan kasar ini dikira dengan cara mencampurkan gaji pokok dan allowance tetap. Maka jumlah yang terhasil itu adalah namanya pendapatan kasar. Untuk makluman, pendapatan kasar ini adalah pendapatan yang tidak mengambil kira potongan dalam gaji anda. Ya. Bukan gaji anda lah, gaji ibu bapa anda. Jika dilihat kepada contoh yang tertera, jumlah gaji kasar adalah yang ditandakan right hijau tu. Manakala yang pangkah merah tu namanya gaji bersih, di mana ia telah ditolak dengan potongan. Jadi untuk memohon bantuan kewangan asasi ini, kita melihat kepada gaji kasar. Bagaimana nak memohon bantuan kewangan ini? Okey, bagi pelajar-pelajar yang layak, anda perlu memohon bantuan kewangan ini melalui pautan yang telah kita berikan ya, iaitu di https
asasi.uitm.edu.my/bkp dan anda boleh mula membuat permohonan dari 23 Julai sehingga 7 Ogos 2022 menggunakan email pelajar UITM. Jadi sebelum memohon, pastikan anda telah pun mengaktifkan status anda sebagai pelajar UITM dengan membuat pendaftaran pelajar online. Dan saya sangat berharap tidak ada pelajar yang layak terlepas membuat permohonan bantuan kewangan asasi APTA ini dengan alasan tak tahu ataupun terlepas pandang. Dan saya juga harap hanya yang layak saja memohon. Yang tak layak tak payah cuba nasib ya, sebab nasibnya dah tahu dah, kalau tak layak tu mohon juga memang dah tak dapat ya. Sebab berdasarkan pelajar-pelajar sesi lepas, ada yang memang tak layak tetapi dia rajin mencuba nasib. Jadi saya sarankan tak payah cuba nasib sebab dah tahu jawapannya memang tak dapat ya. Jadi apabila anda membuat permohonan, pelajar-pelajar perlu mengisi maklumat pelajar, maklumat ibu bapa atau penjaga, membuat perakuan maklumat yang diberikan adalah benar dan seterusnya tekan butang submit. Maklumat yang diperlukan ketika mengisi maklumat pelajar adalah nama, nombor kad pengenalan, nombor pelajar, program asasi yang anda ikuti dan juga nombor telefon. Seterusnya bagi ibu bapa atau penjaga pula, pelajar perlu mengisi maklumat nama, nombor kad pengenalan, pekerjaan, nama majikan, jumlah pendapatan kasar, pilih dokumen sokongan yang anda akan sertakan dan lampirkan dokumen tersebut dalam bentuk PDF ataupun JPEG. Bagi pelajar-pelajar yang ibu bapa atau penjaganya tidak bekerja, ya, anda boleh isikan maklumat pekerjaan dengan perkataan tidak bekerja ataupun suri rumah jika ibu tidak bekerja, ya, dan nama majikan tu anda tulislah tiada. Seterusnya, jumlah pendapatan kasar tulis juga tiada. Ada juga pelajar, ibu bapa atau penjaganya bekerja sendiri, ya, misalnya kerja kampung, menoreh getah, petani atau apa-apa pekerjaan yang tiada majikan. Maka di bahagian majikan tu tulis perkataan tiada. Dan setelah selesai mengisi semua maklumat, pelajar perlu tanda ya di perakuan permohon dan seterusnya tekan butang submit. Sekarang kita lihat apakah dokumen yang diperlukan dalam membuat permohonan bantuan kewangan asasi APTA. Secara asasnya, kami memerlukan dokumen yang membuktikan jumlah kedua-dua pendapatan ibu dan bapa atau penjaga pelajar sama ada bekerja ataupun tidak dan dokumen sokongan lain sekiranya perlu. Dan sekiranya ibu dan bapa atau penjaga pelajar mempunyai pendapatan tetap dan mempunyai slip gaji, maka pelajar dikehendaki memuat naik penyata pendapatan ataupun slip gaji yang telah disahkan. Ya. Bagi ibu bapa atau penjaga yang berpencen, maka pelajar-pelajar perlu memuat naik penyata pencen ibu atau bapa atau penjaga. Seterusnya, sekiranya ibu atau bapa atau penjaga pelajar mempunyai perniagaan sendiri dengan pendaftaran syarikat, maka pelajar perlu memuat naik penyata cukai pendapatan LHDN tahun terkini. Dan seterusnya, sekiranya ibu atau bapa atau penjaga bekerja sendiri dan tidak mempunyai penyata pendapatan ataupun slip gaji, maka pelajar perlu memuat naik surat akuan tiada slip gaji. Begitu juga sekiranya ibu atau bapa atau penjaga tidak bekerja, perlu juga sertakan surat pengakuan ataupun perakuan tidak bekerja dan disahkan oleh jawatan yang layak, ya, seperti penghulu, kakitangan kerajaan kumpulan A, pesuruhjaya sumpah dan sebagainya. Untuk melihat siapa yang layak bagi mengesahkan surat akuan ini, pelajar boleh rujuk, ya, dalam pautan permohonan bantuan kewangan asasi, di mana di situ kami ada nyatakan senarai jawatan yang layak untuk membuat pengesahan. Atau pelajar juga boleh guna borang perakuan yang telah kami sediakan dalam pautan permohonan bantuan kewangan dan dapatkan pengesahan dari pemegang jawatan yang layak. Dan suka saya ingatkan supaya pelajar-pelajar merujuk kepada senarai jawatan yang layak untuk membuat pengesahan, ya, supaya tidak tersalah jawatan. Saya mohon supaya pelajar mendapatkan pengesahan dari jawatan yang disenaraikan sahaja. Jangan tersilap jawatan, ya. Jika tidak, surat akuan ataupun borang perakuan tiada slip gaji ataupun tidak bekerja yang dimuat naik itu tidak akan diterima. Dan sekiranya saudara dan saudari ragu-ragu dengan jawatan untuk mengesahkan itu, pelajar boleh hubungi kami untuk mendapatkan kepastian.
Seterusnya adalah dokumen sokongan sekiranya perlu seperti sijil kematian. Ini adalah bagi pelajar-pelajar yang ibu atau bapa atau penjaganya telah meninggal dunia. Maka pelajar perlu mengemukakan sijil kematian, ya, bukan dokumen pendapatan. Sebab orang dah meninggal tak ada pendapatan, ya. Jadi kemukakan sijil kematian. Begitu juga sekiranya pelajar tinggal bersama bapa tiri. Ya, maka pelajar perlu memuat naik sijil perkahwinan ibu dengan bapa tiri tersebut supaya kami tahu bahawa dokumen pendapatan yang dimuat naik itu adalah dokumen pendapatan bapa tiri. Contoh seperti ya, nama pelajar Sofia binti Ahmad. Tapi dokumen pendapatan yang dimuat naik adalah dokumen pendapatan Abu Bakar bin Ali, yang mana Abu Bakar tadi adalah bapa tiri kepada Sofia bin Ahmad. Jadi untuk membuktikan bahawa Abu Bakar bin Ali tadi adalah bapa tiri kepada Sofia bin Ahmad, maka pelajar diminta untuk memuat naik sijil pernikahan ibu dengan bapa tiri. Begitu juga sekiranya pelajar tinggal bersama dengan ibu tiri. Ada juga dalam kalangan pelajar tinggal ataupun dipelihara oleh keluarga angkat, di mana sudah pasti nama bapa pelajar tak sama dengan nama bapa angkat. Jadi pelajar perlu memuat naik sijil anak angkat. Namun begitu, saya percaya ya, ada dalam kalangan pelajar yang merupakan anak angkat tapi dia tak ada sijil anak angkat. Jadi dalam kes ini, pelajar boleh muat naik surat pengesahan yang disahkan oleh jawatan yang layak dan menyatakan pelajar adalah anak angkat ataupun dipelihara oleh Sipolan bin Sipolan. Sekiranya pelajar ada sebarang permasalahan berkenaan pengesahan penjagaan ini, pelajar boleh berhubung dengan kami, ya. Seterusnya, ada juga dalam kalangan pelajar, ibu atau bapa atau penjaganya belum lagi bersara tetapi akan bersara dalam masa terdekat. Maka pelajar boleh muat naik surat kelulusan pencen. Apapun, sekiranya pelajar mempunyai masalah ataupun sebarang kesukaran berkenaan dokumen sokongan ini, mohon berhubung dengan pihak kami, ya. Baiklah, seterusnya kita lihat kepada contoh dokumen sokongan. Seperti yang anda lihat di skrin, ya, ini adalah contoh penyata ataupun slip gaji bagi ibu bapa atau penjaga yang mempunyai pendapatan, penyata pendapatan. Jadi mohon pelajar-pelajar untuk memuat naik penyata pendapatan terkini sama ada bulan Mei atau bulan Jun. Jika ada bulan Julai, muat naik yang bulan Julai. Penyata pendapatan ini kita nak yang satu bulan sahaja, ya, iaitu yang paling terkini. Seterusnya adalah contoh penyata pencen, yang mana penyata pencen ini perlu dimuat naik oleh pelajar yang ibu atau bapa atau penjaganya telah bersara dari perkhidmatan ataupun pekerjaannya. Jadi pelajar-pelajar dimohon untuk muat naik penyata pencen yang paling terkini semasa membuat permohonan. Bagi pesara kerajaan, sekiranya tiada penyata pencen, pelajar boleh minta ibu atau bapa atau penjaga untuk muat naik di apps jpapencen.gov.my/penyata bayaran dengan memasukkan nombor pencen. So di situ anda ibu atau bapa boleh dapatkan penyata pencen di situ, ya. Seterusnya, ini adalah contoh penyata cukai pendapatan LHDN, dan dokumen ini perlu dimuat naik oleh pelajar sekiranya ibu atau bapa atau penjaga pelajar menjalankan perniagaan dan mempunyai syarikat sendiri. Jadi pelajar-pelajar dimohon untuk mengemukakan penyata cukai pendapatan terkini, iaitu pada tahun 2021. Dan suka saya ingatkan bagi ibu bapa atau penjaga yang menjalankan perniagaan dan mempunyai syarikat sendiri, tidak boleh untuk keluarkan slip gaji sendiri sama ada untuk diri sendiri ataupun pasangannya. Contoh, ya, ibu bapa membuka syarikat guaman. Jadi tak boleh keluarkan slip gaji untuk diri sendiri atau pasangan atas nama syarikat tersebut. Sebaliknya, kena kemukakan penyata cukai pendapatan. Ini adalah contoh surat akuan tiada slip gaji ataupun tidak bekerja, ya. Bagi ibu bapa atau penjaga yang tidak bekerja seperti suri rumah misalnya, perlu kemukakan surat akuan tidak bekerja atau bekerja tapi tiada slip gaji. Contoh mungkin ibu bapa kerja kampung, mungkin kerja freelance ataupun menyertai syarikat jualan langsung ataupun apa-apa pekerjaan yang tiada slip gaji. Maka pelajar boleh gunakan borang yang telah kami sediakan ataupun boleh juga guna surat pengesahan sendiri dan perlu pengesahan jawatan-jawatan yang layak.
Ada juga pelajar yang memang dah ada surat pengesahan ibu atau bapa atau penjaga tidak bekerja ataupun tiada slip gaji. Boleh gunakan yang sedia ada, tapi pastikan surat tersebut tarikhnya dalam tempoh 6 bulan terkini. Ya. Seterusnya kita lihat kepada kadar bantuan kewangan yang akan diterima oleh pelajar. Secara keseluruhannya, pelajar akan menerima sebanyak RM3,920 bagi setahun pengajian. Dan sebagaimana yang tertera di skrin, ya, ini adalah kadar yang akan dinyatakan dalam surat tawaran bantuan kewangan. Tetapi pelajar-pelajar perlu menyesuaikan kadar yang dinyatakan dalam surat tawaran tersebut dengan keperluan sebenar pelajar. Kita tak boleh ikut secara fix berdasarkan apa yang dinyatakan dalam surat tawaran ini. Ya? Dan jika lihat di skrin, pertamanya jumlah allowance wang saku yang diperuntukkan untuk setahun pengajian adalah sebanyak RM2,500. Kemudian seterusnya, yuran pengajian yang dinyatakan dalam surat tawaran adalah sebanyak RM700 setahun. Tetapi di Pusat Asasi UiTM, jumlah yuran pengajian sebenar bagi tempoh setahun adalah RM1,188. Di mana pada semester 1, yuran pengajian yang perlu dibayar adalah sebanyak RM698 dan pada semester 2 adalah sebanyak RM490. Jadi untuk menampung kekurangan daripada RM700 yang diperuntukkan, pelajar kena tarik daripada duit allowance wang saku tadi. Begitu juga jika kita lihat pada kadar yuran penginapan yang dinyatakan dalam surat tawaran adalah sebanyak RM720 setahun. Tetapi keperluan sebenar di UiTM adalah sebanyak RM840 setahun, di mana RM420 pada semester 1 dan RM420 seterusnya pada semester 2. Jadi kekurangan itu juga perlu ditarik dari allowance wang saku sebanyak RM120. Jadi wang saku sebenar anda bila anda tarik untuk tampung kekurangan yuran pengajian dan yuran penginapan akan tinggal sebanyak RM1,892 bagi setahun pengajian. Kami tak potong, ya, bila kami masukkan duit tu, kami masuk untuk setiap semester tu sepenuhnya RM1,960 bagi satu semester dan kami langsung tak potong. Jadi pelajar kena keluarkan sendirilah untuk membuat bayaran yuran pengajian dan juga bayaran yuran penginapan. Bagi pelajar-pelajar yang tinggal di Sabah, Sarawak dan juga wilayah Persekutuan Labuan, anda akan mendapat allowance penerbangan pergi dan balik sekali sahaja mengikut negeri. Bagi negeri Sabah, pelajar akan dapat tambang kapal terbang sebanyak RM1,000, manakala Sarawak pula RM700 dan wilayah Persekutuan Labuan sebanyak RM800. Dan tambang penerbangan ini hanya akan diberi pada semester 2. Dan untuk makluman pelajar, bantuan kewangan ini akan dimasukkan sebanyak 2 kali, ya, iaitu sekali pada semester 1 berjumlah RM1,960 dan sekali lagi pada semester 2 berjumlah RM1,960 plus dengan tambang penerbangan bagi pelajar Sabah, Sarawak dan juga wilayah Persekutuan Labuan menjadikan jumlah keseluruhan RM3,920 tidak termasuk tambang kapal terbang. Kami masuk sepenuhnya tanpa potong yuran pengajian, tanpa potong yuran penginapan. Pelajar kena keluar sendiri dan buat bayaran sendiri. Selebihnya itu adalah duit poket anda. Ya. Sekarang kita lihat pula, ya, bagaimana proses permohonan kewangan ini berlaku. Jadi saya nak pelajar dengar dengan betul-betul berkenaan proses ini supaya tak ada yang tanya. Ya. Hari ini dia mohon, esok dia dah tanya bila nak dapat duit. Jadi pelajar-pelajar dinasihatkan untuk bawa bertenang dan bersabar, ya, kerana proses permohonan bantuan kewangan ini akan mengambil masa. Ya. Jika pelajar lihat di skrin, bantuan kewangan ini akan bermula dengan permohonan pelajar di pautan yang diberikan. Jadi sekarang permohonan telah pun bermula, ya, daripada 23 Julai hingga 7 Ogos 2022. Dan saya sangat berharap semua yang layak peka dengan tarikh permohonan ini supaya tidak ada pelajar yang mengaku terlepas pandang ataupun tak tahu berkenaan dengan tarikh permohonan ini. Seterusnya, setelah permohonan ditutup, pihak kami di bahagian hal ehwal pelajar akan menyemak permohonan pelajar, ya, sama ada layak atau tidak. Dan kami akan semak kerana ada pelajar-pelajar yang tidak layak tetapi dia mencuba nasib untuk memohon. Ada juga yang salah mengisi pendapatan ibu bapa, ya, di mana mereka meletakkan gaji bersih.
So, bila letak gaji bersih layak, tetapi sebenarnya bila kita lihat gaji kasarnya, pelajar tidak layak. Dan kami juga akan semak ya, jawatan-jawatan yang mengesahkan dokumen pelajar. Ada pelajar yang menggunakan jawatan yang tidak layak untuk membuat pengesahan. Maka kami perlu pulangkan semula kepada pelajar dan minta pelajar untuk dapatkan jawatan yang layak untuk membuat pengesahan. Dan seterusnya setelah membuat semakan dokumen-dokumen pelajar tadi, pihak kami akan majukan nama kepada Kementerian Pengajian Tinggi. Dan setelah KPT menerima senarai nama, KPT akan keluarkan surat tawaran berserta dengan borang perjanjian. Sebelum pelajar mengisi borang perjanjian, biasanya pihak HCP akan memberi taklimat terlebih dahulu ya, bagi menerangkan bagaimana untuk mengisi borang perjanjian dengan betul. Dan pengisian dokumen perjanjian ini akan kita akan bagi tempohlah kepada pelajar-pelajar dan pelajar akan majukan kepada HCP dalam tempoh yang telah kami tetapkan. Dan setelah itu, HCP akan semak pula dokumen perjanjian yang telah diisi sama ada betul ataupun salah. Ini kerana ya, pelajar-pelajar ni walaupun telah diberi taklimat, telah diberi panduan cara untuk mengisi dokumen perjanjian dengan betul, tetapi tetap juga buat salah. Berkemungkinan besar pelajar tak dengar ya taklimat tersebut dan bila isi borang perjanjian tersebut, salah. Jadi bila pelajar salah mengisi dokumen perjanjian, ia akan melambatkan proses ya, di mana dokumen tersebut perlu diisi semula. Dan apabila semua pelajar telah menghantar dokumen perjanjian dengan lengkap dan betul, bahagian hal ehwal pelajar akan majukan senarai nama kepada pejabat bendahari untuk dimasukkan duitnya. Bagi tujuan penerimaan duit bantuan kewangan asasi APTA ini, pelajar-pelajar perlu mempunyai nombor akaun bank sendiri. Semasa mengisi borang maklumat pelajar, pelajar diminta untuk mengisi nombor akaun bank. Mungkin ketika mengisi maklumat tersebut, pelajar belum pun ada lagi nombor akaun dan pada ketika itu boleh letak dulu nombor akaun ibu atau bapa. Tetapi pelajar perlu buat akaun bank sendiri. Pelajar masih ada masa ya, sebab duit ini akan masuk paling cepat pun pada bulan Disember. Sekarang bulan Julai. Jadi pelajar ada beberapa bulan lagi untuk buka akaun bank. Bila dah ada nombor akaun bank sendiri nanti, pelajar kemas kini semula dalam iStudent Portal dan pastikan anda ada nombor akaun sendiri dan dikemas kini sebelum duit bantuan masuk. Jika pakai nombor akaun selain daripada akaun pelajar, duit bantuan tak boleh masuk ya. Bagi akaun bank ini, pelajar boleh guna apa sahaja akaun bank as long as nombor akaun itu adalah nombor akaun bank pelajar. Biasanya ada pelajar bertanya kepada kami, adakah benar pelajar UiTM ini wajib membuka akaun bank Islam? Jawapannya tidak benar. Pelajar UiTM tidak wajib membuka akaun bank Islam. Anda boleh guna nombor akaun bank apa sahaja. Cuma buat masa ini, bagi pelajar-pelajar yang menggunakan bank Islam, proses pemindahan duit ini akan berlaku lebih cepat berbanding dengan bank lain. Ini kerana UiTM akan membuat pemindahan dari akaun bank Islam. Jadi bagi pelajar yang menggunakan akaun bank Islam, tempoh pemindahan duit bantuan kewangan itu akan berlaku dalam masa satu hari sahaja. Manakala bagi bank lain akan mengambil masa 2 hingga 3 hari. Dan kelebihan bank Islam juga, pelajar boleh membuat bayaran yuran secara atas talian ataupun melalui ATM machine bank Islam. Dan kelebihan ini tidak ada pada bank lain bagi tujuan pembayaran yuran. Namun begitu, terpulang kepada pelajar ya, untuk menggunakan apa-apa akaun bank, kita tidak spesifik kepada bank Islam sahaja. Seterusnya, ini adalah timeline permohonan bantuan kewangan. Saya berharap apabila pelajar mendengar taklimat ini, dah dapat jangka bila duit akan masuk. Maka tidaklah seperti menunggu bulan jatuh ke riba. Duk tanya bila duit nak masuk, bila duit nak masuk. Berdasarkan timeline ini, pelajar boleh tengok. Kita bermula dengan permohonan pada bulan Julai hingga Ogos. Kemudian dijangkakan pada bulan Oktober, pelajar akan menerima surat tawaran bantuan kewangan daripada KPT dan seterusnya menghantar dokumen perjanjian pada bulan November. Dan apabila semua dokumen perjanjian yang dihantar oleh pelajar telah lengkap, bahagian hal ehwal pelajar akan majukan senarai nama kepada pejabat bendahari untuk dimasukkan duit pada bulan Disember bagi allowance semester 1. Kemudian pada bulan Januari, kami akan majukan sekali lagi nama anda kepada pejabat bendahari untuk masukkan duit bantuan kewangan pada semester 2.
Dan secara kesimpulannya, pelajar dijangka akan dapat duit bantuan kewangan bagi semester 1 pada bulan Disember, iaitu pada penghujung semester. Manakala untuk semester 2 pula, pelajar akan dapat bantuan kewangan pada awal semester, iaitu pada bulan Januari ataupun Februari. Sekarang kita lihat kepada soalan-soalan lazim yang sering ditanyakan kepada kami. Dan antaranya yang pertama adalah, bolehkah saya membuat rayuan permohonan bantuan kewangan asasi IPTA? Jawapannya, tidak boleh. Tiada rayuan akan dipertimbangkan. Sebagaimana yang saya maklumkan di awal taklimat tadi, bantuan kewangan asasi IPTA ini adalah bantuan yang diberikan oleh Kementerian Pengajian Tinggi, bukan daripada Pusat Asasi UiTM. Dan semua syarat-syarat yang telah ditetapkan adalah syarat yang dibuat oleh KPT. Dan kami di Pusat Asasi hanya membantu menyemak permohonan mengikut syarat yang ditetapkan. Kami tidak ada kuasa untuk meluluskan sebarang rayuan. Begitu juga dengan KPT. KPT hanya memberi pertimbangan permohonan yang mengikut syarat yang telah ditetapkan sahaja. Dan kami sering juga menerima pertanyaan berkenaan kelayakan, terutamanya bagi ibu bapa yang mempunyai tanggungan ramai, tetapi syarat kelayakan pendapatan tu lebih sikit je daripada apa yang ditetapkan. Sebagaimana yang saya maklumkan, kami memproses permohonan mengikut syarat yang ditetapkan sahaja. Lebih daripada itu adalah di luar bidang kuasa kami. Seterusnya, soalan yang biasa ditanyakan adalah, ibu saya seorang suri rumah ataupun tidak bekerja. Apakah dokumen yang perlu dikemukakan ataupun apakah dokumen yang diperlukan semasa permohonan? Bagi ibu yang tidak bekerja ataupun suri rumah, pelajar perlu mengemukakan surat akuan ataupun surat pengesahan tidak bekerja dan disahkan oleh jawatan yang layak. Ada pelajar menyangka apabila ibu tidak bekerja, maka tidak perlu mengemukakan apa-apa dokumen. Sangkaan tersebut tidak tepat. Walaupun ibu tidak bekerja, pelajar tetap kena kemukakan surat akuan ataupun surat pengesahan tidak bekerja. Seterusnya, soalan daripada pelajar, bilakah bayaran bantuan kewangan diberi kepada pelajar? Sebagaimana yang telah saya jelaskan berdasarkan timeline permohonan bantuan kewangan tadi, pelajar dijangka akan dapat bantuan kewangan seawalnya pada Disember. Sama ada awal, pertengahan ataupun akhir Disember itu bergantung kepada ketepatan dokumen perjanjian yang dimajukan oleh pelajar. Kalau pelajar salah mengisi dokumen perjanjian, maka ia akan melambatkan proses penerimaan duit bantuan sebab pelajar kena isi semula dan pastikan dokumen itu dengan betul. Selagi tak betul, selagi itulah pelajar tak boleh dapat duitnya. Soalan seterusnya, bolehkah saya memohon lebih daripada satu bantuan kewangan? Jawapannya, tak boleh. Pelajar hanya boleh ada satu sahaja penaja, tak boleh banyak penaja. Biasanya pelajar-pelajar asasi ni, selain daripada bantuan kewangan asasi IPTA, pelajar dapat bantuan kewangan daripada ataupun beasiswa daripada Yayasan Negeri, RHB ataupun Pusat Zakat Negeri dan beberapa penaja lain. Tetapi tidak PTPTN. PTPTN tidak memberi pinjaman ataupun tajaan kepada pelajar-pelajar asasi. Dan bagi yang menerima bantuan zakat ataupun bantuan lain secara one-off, di mana duit dimasukkan terus ke akaun pelajar, pelajar boleh mohon bantuan kewangan asasi IPTA. Misalnya, zakat bagi RM1,000 ataupun RM500 terus ke akaun pelajar. Jadi, dibagi sekali itu je. Jadi dalam situasi ini, pelajar boleh mohon bantuan kewangan asasi IPTA. Tetapi sekiranya zakat membayarkan yuran pengajian, bayarkan yuran penginapan dan memberi duit poket kepada pelajar pada setiap semester, maka pelajar tak boleh mohon bantuan kewangan asasi IPTA. Kena pilih salah satu sahaja. Untuk melihat FAQ yang lain, pelajar boleh buka pautan yang diberikan. Di situ banyak soalan-soalan lazim yang biasa ditanyakan oleh pelajar beserta jawapan. Kalau pelajar rajin baca, confirm pelajar dah tak tanya dah soalan sebab semua jawapan dah ada. Walau bagaimanapun, sekiranya dalam FAQ itu tiada soalan yang pelajar nak tanya, pelajar boleh terus berhubung dengan saya ataupun Encik Hafiz di talian yang diberikan. Boleh call, boleh juga WhatsApp di waktu bekerja. Jangan WhatsApp kami di tengah malam. Ini PL pelajar-pelajar zaman sekarang ni suka sangat WhatsApp kami pada waktu malam. Tengah malam pun ada. Sebab yang jawab tu adalah saya ataupun Cik Hafiz. Dan kami bukannya robot. Maka saya mohon supaya WhatsApp ataupun call kami pada waktu yang sesuai.
Dan kami sedia menjawab sebarang soalan sekiranya pelajar ada masalah ataupun kekeliruan ataupun tak pasti apa nak buat. Dialu-alukan untuk menghubungi kami. Jika ada masalah, jangan diam, jangan simpan seorang. Tolong bagi tahu kami supaya kami tahu dan kami dapat bantu. InsyaAllah kami akan membantu pelajar dengan sebaik mungkin. Baiklah, itu sahaja taklimat daripada saya dan saya sangat berharap agar saudara dan saudari faham dan jelas ya mengenai apa yang telah saya sampaikan. Jika masih tak jelas juga, jangan segan untuk terus berhubung dengan kami. Dan akhir kata, sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat.